Hai, assalamualaikum semua dan selamat petang. Sini ada peminat takoyaki tak? Takoyaki, takoyaki Seksyen 3 Shah Alam. Lama tak makan. Terasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kok rasanya lemak manis kan. Power takoyaki Seksyen 3 Shah Alam, mana nombor dia? Sekejap eh, ayo lama kat ya eh. Allah Allah. Mabit kat tu dia nombor dia. Ha, nombor dia nampak. Yang berminat boleh PM ya. Yang berminat boleh PM. Oh, bateri nak habis tak? Yes. Dan kita ada kuih siput. Siput crunchy dari ni saya tak pernah nampak lah. Sekejap ni. Kuih siput. Kuih siput. Ah, kuih legend ni. Kan? Arwah mak je yang buat dulu. Arwah mak je buat dulu. Dan peminat boleh PM saya ya. Satu botol RM15. Kuih siput. Eh, seimbangnya. Takoyaki. Itu dia, takoyaki. Takoyaki. Tengok ni, Amir. Nanti senang buat balik eh. Kita jumpa. Tengok ni, Amir. Tengok. Takoyaki banjir. Bismillah. Padu. Takoyaki banjir. Memang padu. Takoyaki ni banyak tempat dia Shah Alam. Banyak gerai dia. Dia manis lemak. Dia tak ada rasa pedas. Manis lemak. Bismillahirrahmanirrahim. Padunya. Beli yang besar pula tu. RM10.12. Ini sebelum RM10.12. Betul-betul banjir dia punya. Tak boleh habis ni. Padunya. Jangan lupa ya. Kita ada kuih siput. RM15. Yang dekat Shah Alam kita boleh COD.
Yang jauh kita boleh post. Kuih legend ni, bye. Tak boleh habis lah. Tadi dah minum air ke apa. Satu beg, dah kenyang. Sekejap tu. Kita sambung. Yang berminat boleh PM ya. Oh, kejut. Takoyaki session 3 power. Assalamualaikum.